Saya dah naik penat dah untuk beli external hard disk ni sebab dalam 6 bulan sekali saya kena beli 2TB kan. Sebab saya buat video selalu dan saya kena simpan untuk backup. Itu belum masuk lagi dengan hard disk yang tak ada baju lah, dengan hard disk yang dah rosak lah kan. Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita tak nak bincang about hard disk ni. Hard disk ni macam leceh tau. Sebab kita nak bincang teknologi yang lebih baik pada hard disk. Jadi kat sini kita ada sebuah NAS. Apa benda tu NAS kan? Jadi jom kita mula. Jadi inilah bungkusan daripada Synology. Okey, kita nak tengok apa yang ada dalam kotak ni. Jadi jom kita tengok. Jadi untuk tahu anda, dalam kotak ni kita ada disk station. Okey, dia punya kotak tadi memang besar. Dalam ni dia kecil saja. Jadi jom tengok apa pula dalam kotak ni. Jadi untuk kotak kecil ni kita ada kita punya SSD. Okey, inilah SSD. Saya rasa mungkin 8TB kat sini. Apapun terima kasih untuk Synology Malaysia sebab memberikan saya peluang untuk test. Okey, inilah versi Plus series. Kita ada DS920 Plus untuk siri ni. Jadi kita ada beberapa benda. Okey, first kali kita buka kotak yang ini. Dalam kotak ini kita ada kabel. Okey, kita ada RJ45 kat sini. Kita ada mungkin dua jenis RJ45. Jadi kabel RJ45 kat sini ialah Cat 5e. Okey, not bad. Kemudian kita diberikan juga skru kat sini. Dia juga ada kita punya kunci. Okey, diberikan dua set. Seterusnya kita ada kita punya power. Okey, inilah power dia daripada Synology. Kalau saya ambil, okey. Dan last kali kita ada quick installation guide. Okey, macam mana nak guna. Dia sebenarnya lebih simple lah. Kejap lagi kita akan cuba. Jadi satu lagi kotak anda jangan lupa buka. Okey, kita ada dia punya power cord. Jadi kita bawa keluar kita punya workstation, kita punya disk station. Okey, kita tak ada apa dalam ni. Jadi inilah dia daripada Synology. Okey, kita nampak ada dia punya logo kat sini. Kat bahagian belakang kita ada dua fan. Jadi kita tengok kat bahagian depan ni kita adalah untuk port USB, kita ada untuk button on, kita ada disk 1, 2, 3, 4 dan juga status. Jadi anda boleh buka kat sini untuk letakkan anda punya disk. Okey, benda paling simple. Jadi jom kita ke video review. Jadi untuk video kali ni, ini ialah sebuah NAS daripada Synology DS920 Plus. Kalau ada berminat, saya ada sediakan link kat bahagian bawah. Jadi pertama sekali, NAS tu benda apa kan? Apa yang kena dengan hard disk pula? Dan dia ada kena-kena tak dengan cloud? Jadi singkatan untuk NAS ni ialah Network Attach Storage. Ada nama network, ada nama storage. Jadi benda yang kita nak simple kat sini ialah dia boleh simpan data dan dia boleh connect dengan network. Sama ada network tu offline ataupun network tu online. Dan bila jadi online, nama dia ialah cloud. Macam contoh-contoh cloud yang kita ada macam Google Drive, iCloud, betul tak? Yang paling ramai guna Google Drive kot. Google Photo ke kan? Yang sekarang dah kena bayar. Macam Google Drive tu, tak silap saya, anda boleh dapat 15GB percuma, betul tak kan? Saya pun ada guna, saya pun ada simpan data kat situ macam folder lah, file lah kan. Tapi cerita dia sekarang ialah 15GB tu tak berapa besar sangat. Beberapa bulan pun dah boleh penuh. Kalau anda heavy users, rasanya sebulan tak capai. Dan mungkin kalau anda nak cloud service anda lagi berkembang, anda kena bayar lah kan. Dan bayaran dia tak adalah mahal sangat sebenarnya. Cumanya bayaran dia bulanan. Bila bulanan, untuk maintain bulanan tu dia akan jadi mahal balik. Betul tak kan? Yalah, sebab kita fikir dia jual 1GB pun murah je. Nak upgrade sampai 1TB mungkin mahal sikit. Tapi nak tengok bulan-bulan tu okey lah. Jangka masa pendek okey. Tapi jangka masa panjang tak ke mana juga. Mahal juga. Sebab ada antara anda macam nak simpan anda punya memory phone kan dalam cloud. Macam-macam. iCloud pun ada ramai guna. Sebab itulah NAS ni wujud. Untuk anda simpan storage anda tapi jenis private, bukan public macam Google Drive semua tu. Ini anda punya sendiri. Anda punya hal nak simpan data apa pun di sini, itu tanggungjawab anda sendirilah. Jadi anda dah tahu yang mana kita punya model Synology ni ialah untuk simpan data. Jadi kita tengok dulu apa yang ada kat sini kan. Jadi kat sini kita ada 4 bay. Okey, untuk bay ni salah satunya anda just macam tu je. Okey, bunyi ni dahsyat sikit. Kemudian anda bawa keluar dan ini ialah tempat untuk anda simpan anda punya hard disk. Jadi kat sini saya ada satu hard disk daripada Synology. Ini ialah 8TB. Dan kalau tanya saya, kalau nak beli dia punya hard disk, dia ada hard disk yang tertentu tau. Sebab dia nak running 24 hours kan. Jadi macam ni contohnya boleh belilah dekat Synology. Tapi disebabkan Synology ni jual 8TB, mungkin kalau anda nak yang kecil sikit, anda boleh cari macam Ironwolf daripada sikit. Tak pun WD Red. Iaitu pun
okey juga untuk kita punya ni NAS. Dan untuk pemasangan dia memang sangat simple kat sini. Anda hanya letak macam tu saja dan anda klip kat bahagian tepi. Lepas tu anda simpan je lah balik kan. Acah-acah server tu. Settle. Dah boleh guna. Dan Synology juga membekalkan anda kunci yang mana anda boleh lock. Takut ada orang curi ke kan. Dah curi macam mana dia nak pecahkan kan. Ini ada kunci dia. Tak ada lah boleh pecahkan. Kemudian kat sini juga kita ada untuk 5 indikator jenis status dan juga D1 sampai D4. Kita ada untuk port USB dan juga power button. Bahagian kiri tak ada apa, just logo Synology. Kanan pun Synology. Belakang ni banyak port. Antara benda yang kita boleh nampak kat bahagian belakang ni ialah kita ada kipas, kita ada 2 port untuk LAN, kita ada dia punya DC untuk power, kita ada juga untuk eSATA, untuk USB, kita ada lock dan juga kita ada 2 kipas dekat sini. Tak cukup dengan tu, dekat bahagian bawah pula kita ada slot untuk SSD yang mana dia bekalkan dengan 2 slot. Jadi anda boleh letak SSD anda dekat bahagian bawah ni. Jadi secara asasnya untuk hardware dekat sini dia gunakan prosesor daripada Intel, iaitu prosesor Intel Celeron J4125. RAM yang sedia ada kat sini ialah 4GB RAM. Anda boleh tambah sampai 8GB RAM maksimum kat sini. Jadi untuk dia punya hard disk kat sini dia boleh support sampai 64TB, tapi untuk 1B dia boleh support 16TB. Dan ikut juga rate level apa yang anda nak guna kan. Itu kita nak bincang lain lah. Jadi itu bab hardware. Macam mana pula bab software yang ada kat sini dan mudah ke tak nak guna dia. Jadi cara nak setup dia sangat mudah. First kali anda dah letak hard disk, betul tak? Kemudian dekat bahagian belakang ni anda cucuklah kabel anda punya RJ45. Yang ini anda boleh sambung terus kat router anda kalau anda pakai router kan. Cucuk je terus. Kemudian anda pergi kat dia punya address, anda pergi setup je kat situ. Dia ada tekan next. Betul anda setup anda punya profile, dah settle. Dia akan setup untuk anda secara automatik. Jadi kalau anda tarik saya, Synology ni memang memudahkan lah. Untuk setup pun dah cukup senang kan. Dekat sini juga anda boleh setup untuk profile, yang mana anda boleh setup lah. Kalau anda bos kan, dah ada anak buah ke apa, anda boleh setup profile orang kat sini. Siapa nak login kan, siapa boleh buat macam jadi admin, siapa yang boleh read file, siapa yang boleh write file. Macam setengah dokumen anda nak buat dia macam ini pekerja saya boleh tengok je, tak boleh edit. Mungkin setengah benda tu pekerja saya boleh edit dan juga boleh dia nak buang ke file tu, suka hati dia, itu tempat dia pun boleh juga. Anda boleh set up banyak ID kat sini dan anda boleh set up juga untuk 2FA, 2 kali untuk authorization. Ada option untuk file juga kat sini yang mana anda boleh dapatkan anda punya link sendiri dan anda share dekat orang luar pun boleh. Tak semestinya dalam network kat sini je kan. Siapa boleh login je boleh download. Tak, anda boleh share kat orang luar, tapi kena setkan password lah untuk file tu. Dan bagi saya, sebab sekarang kita lah lockdown dan sekarang semua nak work from home, benda ni memang memudahkan sebab kita just set up je. Macam anda nak hantar dokumen ke apa, anda terus hantar ke sini. Tak perlu dah nak hantar ke WhatsApp ke kan. Tiba-tiba macam mungkin anda kerja macam graphic designer, nak hantar grafik kat bos, takkan nak guna WhatsApp kan. Macam tak best je WhatsApp pula. Kalau nak hantar gambar tu, gambar pecah-pecah. Tapi kat sini memang dapat resolution yang agak baik lah. Dan nak access pun ramai boleh tengok. Mungkin nak minta pendapat pekerja-pekerja lain pun ramai boleh tengok. Access je, simple. Dekat dalam ni juga kita ada software, nama dia ialah Package Center. Untuk Package Center ni anda boleh download beberapa apps lah. Macam anda nak buat VM, Virtual Machine. Anda boleh set up juga DNS server dekat sini. Dan anda boleh set up juga web dekat sini. Nampak? Dia punya kegunaan macam server kan. Jadi dia memang sama dengan server ke ataupun dia lain kan. Sebab tengok function lebih kurang je. Jadi kalau kita nak bincang bab server ni satu benda yang kita boleh ubah-ubah tau. Macam prosesor dia kita boleh ubah, RAM dia tak terhad, kita boleh install graphic card dekat sana kan. Dia macam sebuah PC yang anda boleh buat. Tapi untuk NAS ni dia dah ada spek yang optimum kat sini. Macam prosesor dia memang tak boleh ubah lah. Memang macam tu je lah. Benda RAM ni pun tak support tinggi sangat, sekadar 8GB saja kat sini kan. Macam tu lah untuk kerja NAS. Dia tak macam server. Server dia melengkaui batas boleh, tapi yang ini dia compact lagi. Dia just ngam-ngam je untuk anda buat beberapa jenis kerja yang agak ringan-ringan, web ringan-ringan, web static ke contoh lah. Kalau tanya saya, dia memang sesuai macam dekat sekolah ke kan, dekat yang buat bisnes kecil-kecilan nak bangunkan web, tapi web tu macam static web, nak tunjuk produk ke apa, nak tunjuk logo sekolah ke apa, visi misi kan. Tak payahlah nak beli server yang mahal-mahal kan. Dan dekat sini juga anda boleh guna untuk simpan-simpan data. Mungkin ialah gambar-gambar grafik ke apa, just simpan kat sini je, tak perlu risau. Dan benda yang paling best kat sini ialah anda boleh simpan file yang tak terbatas tau. Macam public punya, macam Google Drive ke, iCloud ke, benda-benda yang sensitif anda tak boleh simpan kat sana, yang ada copyright ke apa kan. Nanti dah kena block pula. Tetapi dekat kita punya NAS ni anda boleh simpan apa-apa je, tapi atas tanggungjawab anda lah kan.
benda tu yalah kita tahu macam sensitif. Jadi secara kesimpulannya, NAS ni memang sangat-sangat powerful untuk anda yang mungkin bajet anda tak sampai macam 4-5 ribu kan, sebab harga dia pun lebih kurang dalam 1000 lebih. Anda mungkin beli hard disk 4 tera ke 8 tera ke kat sini, mungkin bajet dalam 2000 dah boleh set up dah, dapatkan web yang static, dapat untuk storage access ramai-ramai dalam satu group company ke apa, sekolah ke boleh juga. Jadi sebenarnya banyak lagi benda yang saya nak bincang kat sini kan, macam nak set up IP static lah, nak bincang rate level dia lah kan, nak bincang macam-macam sangat lah. Apps yang ada dalam ni pun saya tak habis lagi explore, sebab dia macam mini PC tau, macam-macam ada untuk sebuah station. Dan last sekali lah sebelum penutup kan, boleh tak kita nak guna dia sebagai offline? Jawapan saya ialah boleh, sebab dia ialah network. Apa yang anda perlukan ialah kabel RJ45. Jadi apa pendapat anda? Adakah anda rasa macam ada soalan lagi? Sebab lepas ni saya nak buat part 2 pula, apa yang kita boleh lakukan untuk sebuah NAS. Jadi tunggu untuk part 2 juga. Kalau ada soalan macam nak suruh saya test upload web static ke kan, boleh tak dia run ke, boleh tinggalkan komen dekat bahagian bawah. Dan macam biasa, jangan lupa like, subscribe juga share. Terima kasih, jumpa lagi.